Malaysia adalah sebuah negara yang sudah tamat. Jika anda berfikir demikian, anda sebenarnya telah tertinggal jauh daripada situasi dunia semasa. Sekarang di dalam sebuah bilik kuliah, jauh di pedalaman Harvard, golongan elit sedang terkaku mendengar satu laporan yang mengejutkan. Hegemoni Amerika sudah berakhir. Mulai sekarang kita tiada pilihan selain mematuhi negara yang umpama raksasa itu. Para intelektual di seluruh dunia kini terkejut dan mula gerun dengan identiti sebenar Malaysia. Bagaimana sebuah negara yang dahulunya dijajah dan mempunyai komposisi kaum yang kompleks ini boleh menjadi jantung yang menguasai dunia? Ia adalah disebabkan oleh satu hukum kelangsungan hidup yang agak gila yang membalikkan akal sihat yang kita ketahui selama ini. Adakah anda bersedia untuk kebenaran yang mengejutkan yang ditakuti dunia ini? Negara paling ajaib di dunia Malaysia dan sebab sebenar mengapa dunia gerun kepada Malaysia tahun 2025 masa depan bukan lagi satu janji yang cerah. Kecerdasan buatan AI menggantikan manusia dan generasi muda mula melepaskan impian mereka. Kadar pertumbuhan terhenti dan teknologi berada dalam keadaan tepu. Di bilik kuliah politik antarabangsa University Harvard, Profesor Collins Johnson perlahan-lahan membuka mulutnya. Namun begitu ada satu negara yang ajaib bukan hanya satu negara sahaja yang menolak hukum kemerosotan itu. Lampu dipadamkan dan skrin dinyalakan. Sehelai bendera perlahan-lahan muncul. Jalur gemilang. Bilik kuliah itu menjadi sunyi sepi sehingga bunyi nafas pun boleh didengar. Pada ketika itu, kesunyian selama 10 saat melanda di antara 150 orang pelajar. Suara profesor kembali bergema. Ini bukan keajaiban, muzik. Ini hanyalah satu tabiat yang bernama Malaysia dan kini masyarakat antarabangsa bertanya, bagaimana sebuah negara membangun di Asia Tenggara ini membalikkan akal sihat dunia? Mari kita masuk ke lokasi yang menakjubkan itu sekarang. Kisah mengejutkan yang tiba dari Amerika ini akan bermula sebentar lagi dan sila komen di mana anda sedang menonton video ini. Saya juga ingin mendengar kisah anda semua. Sebelum itu, sila tekan butang subscribe di sini yang hanya mengambil masa satu saat. Klik butang itu akan menjadi kekuatan besar dalam penghasilan video ini. Baiklah, mari kita mulakan cerita utama dengan segera. Ada sebuah negara yang sepatutnya tidak wujud. Adalah normal jika ia lenyap baik dari segi geopolitik mahupun sejarah. Namun begitu, kini negara itu memegang jantung ekonomi dunia dan dunia tidak akan berputar tanpa negara ini. Hello, nama saya Collins Johnson. Saya telah lama mengkaji kuasa-kuasa besar dan menganalisis negara-negara hegemon di Harvard. Walau bagaimanapun, negara Asia Tenggara ini telah menghancurkan segala persamaan saya. Malaysia, hari ini saya akan tunjukkan teori yang luar biasa itu. Baru-baru ini saya mengadakan kuliah khas di Fakulti Politik Antarabangsa Harvard. Sebaik sahaja saya masuk ke bilik kuliah saya terkejut lebih 300 orang pelajar membanjiri bilik itu sehingga ke koridor. Jumlahnya dua kali ganda daripada kuliah biasa. Saya bertanya secara terus terang. Tuan-tuan dan puan-puan, adakah anda tahu pemenang Hadiah Nobel Ekonomi tahun lepas? Beberapa orang mengangguk. Saya memaparkan gambarnya di skrin. Beliau menghabiskan seumur hidup mengkaji satu perkara sahaja, mengapa sesetengah negara berjaya dan sesetengah negara gagal. Beliau menganalisis negara-negara di seluruh dunia dan beliau menamakan hanya satu negara. Saya meninggikan suara saya. Negara yang beliau sebutkan adalah Malaysia. Bilik kuliah menjadi sunyi dan saya menulis dengan besar di papan hitam. Tiga ciri rakyat Malaysia. Para pelajar serentak memegang pen. Saya menulis ciri yang pertama. Bangsa yang mempunyai daya adaptasi tertinggi di dunia dan pada masa yang sama paling bersatu padu dalam kepelbagaian. Seorang pelajar Perancis Meri mengangkat tangan, menjawab pertanyaan sama ada itu satu perkara yang berlebih-lebihan saya memaparkan data dengan tenang. Kemahiran berbilang bahasa poliglot rakyat Malaysia adalah antara yang teratas di dunia. Para pelajar mula berbisik, namun ini belum berakhir. Bukan sahaja mereka bijak menyesuaikan diri mereka juga adalah bangsa yang sangat mementingkan pendidikan. Kadar literasi hampir 100%. Beratus tahun dahulu, mereka telah mengembangkan tulisan jawi dan menjadikan bahasa Melayu sebagai lingua franca, bahasa perantaraan antara bangsa yang digunakan oleh pedagang dari timur dan barat. Saya memaparkan data kemasukan ke universiti. Majoriti rakyat menerima pendidikan tinggi. James, seorang pelajar British, menunjukkan wajah terkejut. Saya menyambung. Namun ini bukan semuanya. Lihat ciri yang kedua. Saya menulis di papan hitam. Bangsa pertukangan yang menyerap teknologi baharu dengan paling mendalam dan segera mengangkatnya ke tahap kemahiran tinggi. Pelajar berketurunan Cina Lee memiringkan kepalanya. Saya berhenti seketika dan terus memaparkan data industri semikonduktor dan kejuruteraan. Ini adalah bahagian pasaran bagi chip mikro dan pemasangan semikonduktor dunia Malaysia. Saya memaparkan angka itu dengan besar. Memegang peranan kritikal dalam rantaian bekalan dunia. Jika Malaysia berhenti dunia teknologi akan lumpuh. Para pelajar bersorak kagum. Saya segera menambah data mengenai industri minyak dan gas serta teknologi halal, bahan kritikal untuk menghasilkan tenaga dan produk berteknologi tinggi. Penapisan minyak kejuruteraan menara pencakar langit dan pensijilan halal adalah bertaraf dunia, saya berkata dengan tegas. Ini adalah kekuatan teknologi bukan sekadar pengguna tetapi pencipta nilai tambah saya merendahkan suara saya yang paling menakutkan adalah ciri yang ketiga daya tahan kolektif resilience yang bersatu serta merta dalam krisis dan menyelesaikan masalah dengan teratur pelajar Amerika Brett menunjukkan wajah curiga saya memaparkan bahan mengenai banjir besar 2014 dan krisis pandemik tuan-tuan dan puan-puan adakah anda tahu peristiwa ini kebanyakan mengangguk pada tahun-tahun tersebut, Malaysia menghadapi bencana alam dan krisis kesihatan yang dahsyat. Pakar di seluruh dunia meramalkan ekonomi Malaysia akan runtuh dan masyarakat akan jatuh ke dalam huru-hara. Saya berhenti sejenak sebelum berkata, "Namun rakyat Malaysia mengejutkan dunia." Bilik kuliah menjadi sunyi. Saya memaparkan gambar kawasan bencana pada waktu itu. Tiada rusuhan, tiada penjarahan, hanya kelibat manusia yang beratur dengan tenang untuk bantuan dan rakyat biasa yang turun padang membantu satu sama lain tanpa mengira kaum. Walaupun rumah sendiri ditenggelami air, mereka berusaha membantu orang lain. Saya menegaskan. Biasanya mereka adalah orang yang santai, tetapi apabila krisis negara melanda mereka menunjukkan ketertiban dan perpaduan yang menakjubkan. Inilah semangat kita jaga kita media luar negara juga memuji pemandangan ini. Saya memaparkan petikan daripada satu artikel. Kesabaran, ketertiban dan semangat mengambil berat terhadap orang lain yang ditunjukkan oleh rakyat Malaysia adalah antara sikap paling mulia dalam sejarah manusia. Pelajar Perancis Mari mengangkat tangan sekali lagi. Profesor, jadi apa yang berlaku apabila ketiga-tiga ciri ini digabungkan? Saya tersenyum. Itulah soalan yang tepat. Saya memandang sekeliling pelajar dengan perlahan Bangsa yang bijak menyesuaikan diri, meningkatkan teknologi ke tahap pakar dan setiap kali krisis datang mereka bersatu untuk menyelesaikannya. Jika begitu, negara itu tidak akan sesekali runtuh. Malaysia adalah formula ketahanan yang abadi. Pelajar British James bertanya, "Tetapi bukankah Malaysia sebuah negara kecil yang tersepit di antara kuasa besar dan sering menghadapi cabaran politik?" Saya mengangguk pada soalan itu. "Betul." Sumber aslinya ada tetapi sering menjadi rebutan. Politiknya juga dinamik, namun Malaysia sebenarnya mempunyai sumber yang paling utama iaitu manusianya. Setiap rakyat adalah senjata dan ia adalah negara dengan kualiti sumber manusia yang tinggi dalam menyesuaikan diri dengan pelbagai budaya. Saya memaparkan data berturut-turut, hab kewangan Islam nombor 1 dunia, daya saing pelancongan kesihatan kelas dunia dan inovasi dalam industri sawit yang mampan saya menegaskan semua ini lahir daripada manusianya seorang pelajar berketurunan Cina menjerit bahawa dari segi skala mereka masih tidak boleh mengalahkan gergasi ekonomi lain mendengar kata-kata itu saya menggelengkan kepala skala dan ketumpatan adalah berbeza Malaysia adalah negara di mana rakyatnya adalah bakat berkepadatan tinggi sebahagian kecil bakat daripada 1 bilion orang berbanding dengan 30 juta orang yang semuanya mempunyai tahap adaptasi tinggi adalah perkara yang berbeza sama sekali. Para pelajar mengangguk, saya melontarkan soalan terakhir. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi bagaimanakah bangsa sebegini boleh lahir? Jawapannya ada pada sejarah. Malaysia telah berkali-kali menghadapi krisis kepupusan dan penjajahan. Namun mereka terselamat. Ancaman siam kejatuhan Melaka penjajahan beratus tahun oleh portugis, belanda, inggris dan jepun serta ancaman komunis. Semua sejarah ini membentuk tiga ciri tersebut. Mereka terpaksa memerah keringat dan menjadi rajin untuk terus hidup. Jika tidak menyerap teknologi dan bahasa penjajah dengan pantas mereka akan ditindas. Setiap kali krisis datang, jika tidak bersatu padu sebagai masyarakat majmuk, mereka tidak dapat mempertahankan tanah air. Naluri kelangsungan hidup. Inilah yang membentuk mereka. Pelajar Amerika Brad bertanya, Profesor, jadi apa yang akan berlaku kepada Malaysia pada masa hadapan? Inopius Otek. Hai, saya tersenyum. Saya akan tunjukkan perkara itu. Sekarang saya akan tunjukkan buktinya. Renungan mata para pelajar berubah sepenuhnya. Saya berkata perlahan-lahan. Jika melihat sejarah Malaysia, jawapannya akan muncul. Mengapa mereka tiada pilihan selain menjadi begini? Mula-mula mari kita mulakan dengan Zaman Kesultanan Melayu Melaka, kisah bagaimana sebuah pelabuhan kecil menjadi pusat perdagangan dunia. Pelajar menahan nafas. Saya melemparkan satu ayat terakhir. Malaysia adalah negara yang tidak pelik jika lenyap dari peta dunia akibat penjajahan. Namun kini, dunia tidak boleh berputar tanpa Malaysia. Saya akan tunjukkan bukti paradoks yang menakjubkan itu sekarang. Sebuah peta benua Asia yang besar memenuhi skrin. Pelajar merenung peta itu dengan tekun. Saya menunjuk ke arah semenanjung dan kepulauan di tengah Asia Tenggara dan berkata, "Tuan-tuan dan puan-puan di sini, wujud sebuah kerajaan yang secara ajaib mempertahankan identitinya. Itulah asas kepada Malaysia." Pelajar Perancis mari mengangkat tangan. "Profesor, betapa kuatnya empayar-empayar yang cuba menakluk mereka? Siam di utara, Majapahit di selatan, dan kemudian kuasa-kuasa Eropah yang mempunyai senjata api moden." Ia adalah pertembungan tamadun terbesar. Pelajar menunjukkan wajah terkejut. Apa yang lebih penting ialah bagaimana mereka bertahan. Pelajar British James bersuara, "Adakah negara kecil itu menang menentang empayar dunia?" Saya mengangguk. "Ya. Walaupun dijajah secara fizikal, semangat dan kedaulatan mereka tidak pernah mati, malah mereka menyerap kekuatan musuh." Saya menulis di papan hitam, "Strategi kelangsungan hidup nombor 1: diplomasi dan adaptasi." Para pelajar memberikan tumpuan. Mari kita lihat negara-negara lain pada masa itu banyak yang lenyap sepenuhnya ditelan sejarah. Saya berhenti seketika dan berkata, tetapi lihatlah Malaysia. Mengapa hanya mereka yang mengekalkan identiti unik di tengah-tengah pertumbuhan budaya? Pelajar berketurunan Cina Li bertanya, bukankah itu hanya nasib baik kedudukan geografi yang strategik? Soalan yang bagus. Tetapi nasib sahaja tidak boleh mempertahankan negara. Saya memaparkan bahan sejarah pahlawan Melayu dan Laksamana. Mereka adalah profesional dalam pertarungan silat dan strategi laut. Kris yang ditempa khas dan semangat pantang maut sebelum ajal. Satu tekad untuk mempertahankan tanah air dengan nyawa. Saya memaparkan bahan mengenai tentangan terhadap penjajah dan komunis. Pelajar duduk tegak di kerusi, menghadapi kuasa besar dengan senjata canggih para pejuang tidak berundur setapak pun. Saya menunjuk kepada kubu-kubu pertahanan yang dibina, mereka bukan sekadar berdoa, mereka bersedia dengan rapi menggunakan taktik gerila dan diplomasi pintar. Dan kemudian kemerdekaan dicapai. Tanpa persediaan keajaiban tidak akan berlaku. Bilik kuliah menjadi sunyi, kuasa penjajah akhirnya terpaksa melepaskan cengkaman mereka. Saya memaparkan bahan seterusnya. Bukan itu sahaja Zaman berlalu ke abad ke-20, semasa banyak negara masih bergelut dengan identiti pasca penjajahan Malaysia berjaya memodenkan negara dengan pantas. Saya memaparkan gambar era dasar ekonomi baru. Orang ramai yang mula bekerja di kilang, pembinaan bangunan tinggi dan jambatan. Dalam masa beberapa dekad mereka berlari dari negara pertanian ke negara industri. Ini dipanggil transformasi nasional. Mengekalkan nilai timur sambil menyerap teknologi barat, saya menegaskan, walaupun kuasa ekonomi dunia menekan Malaysia sentiasa belajar berubah dan mempertahankan dirinya. Pelajar Perancis Marie bertanya, "Profesor Jadi, mengapa Malaysia begitu kuat?" Saya mengetuk papan hitam, "Itulah soalannya." Saya memaparkan analisis kekuatan Malaysia. Pertama, keupayaan pembelajaran yang menyeluruh. Jika difikirkan, baik mereka belajar dari sesiapa sahaja, hatta dari bekas penjajah, dasar pandang ke timur. Kedua, keupayaan menambah baik. Mereka mengambil teknologi luar dan menyesuaikannya dengan keperluan tempatan. Ketiga, perpaduan atau muhibah. Apabila maruah negara terancam, mereka menunjukkan kesatuan yang menakjubkan. Pelajar Amerika Brad berkata, "Profesor, bukankah itu cerita lama?" Saya menggelengkan kepala. DNA, DNA itu hidup dalam inovasi Petronas hari ini, dalam kilang-kilang di Pulau Pinang dan dalam semangat sukarelawan semasa bencana. Pelajar Malaysia bernama Ahmad duduk dengan yakin. Saya memandangnya dan tersenyum kecil. "Ahmad, nenek moyang kamu bukan sekadar bernasib baik." Saya meneruskan cerita. "Seterusnya adalah zaman kegemilangan perdagangan, negara yang menjadi titik pertemuan pedagang dunia." Kali ini saya tunjukkan bukti budaya dan teknologi. Pelajar menahan nafas menunggu. Saya mula bercerita tentang seni bina dan metalurgi purba. Pelajar kelihatan sangat berminat. Saya menulis angka besar di papan hitam, 1000 tahun. Pelajar merenung angka itu. Sejarah perdagangan dan diplomasi yang begitu lama adalah jarang berlaku. Saya memaparkan gambaran pelabuhan Melaka purba. Pada masa itu, ia adalah antara bandar terbesar di dunia, lebih sibuk dari Venice, tempat di mana 84 bahasa dipertuturkan. Saya memandang pelajar dan bertanya, "Tahukah anda tahap diplomasi mereka masa itu?" Pelajar menggeleng. Saya berkata perlahan, "Bertaraf dunia. Mereka menjalin hubungan dengan China, Arab dan India. Bukan sahaja golongan bangsawan, malah rakyat biasa juga terlibat dalam perdagangan antarabangsa." Saya menegaskan, Inilah sebab mengapa pemodenan pantas boleh berlaku selepas merdeka kerana rakyatnya sudah mempunyai asas keterbukaan minda. Pelajar British James berkata dengan kagum, "Malaysia benar-benar negara yang menakjubkan." Saya mengangguk sambil tersenyum, "Malah obsesi terhadap teknologi juga sudah ada. Lihatlah seni pembuatan keris dan kapal jong." Saya memaparkan video replika kapal dan senjata purba dibuat dengan teliti seimbang dan berteknologi tinggi untuk zamannya. Pelajar bersorak kagum. Ini adalah nenek moyang kepada kejuruteraan moden Malaysia. Jiwa pertukangan itu sudah siap beratus tahun dahulu. Pelajar Perancis Mari mengangkat tangan dan bertanya, Profesor, kenapa teknologi itu tidak digunakan untuk menakluk dunia? Saya menjawab, kerana tidak perlu. Mereka mengutamakan perdagangan dan kemakmuran bersama kerana aman teknologi itu menjadi seni saya menulis di papan hitam keamanan mengubah teknologi menjadi seni dan seni kembali menjadi teknologi baiklah mari kita beralih ke zaman moden mahukah anda melihat bagaimana malaysia bangkit dari runtuhan perang dan konflik oi bontato renungan mata pelajar telah berubah sepenuhnya saya berkata perlahan-lahan tahun 1950 dan seterusnya selepas perang tamat dan kemerdekaan dicapai negara masih miskin namun rakyat Malaysia bangkit semula. Saya akan tunjukkan kisah itu sekarang. Saya memaparkan sekeping gambar di skrin. Kuala Lumpur pada tahun 1950-an, hutan batu yang belum membangun rumah setingan dan infrastruktur yang lemah. Pelajar terdiam? Inilah rupa Kuala Lumpur ketika itu. Saya memaparkan gambar lain berturut-turut. Kampung-kampung yang serba kekurangan tiada industri berat hanya getah dan biji timah dan rakyat berada dalam ketidakpastian saya memaparkan data bank dunia menunjukkan betapa rendahnya pendapatan per kapita malaysia ketika itu dunia berkata malaysia akan mengambil masa 100 tahun untuk maju saya berhenti seketika dan berkata tetapi apa yang terjadi kepada malaysia saya memaparkan graf pertumbuhan ekonomi Garisan yang melonjak naik dari tahun 1980-an. Pembinaan Menara Berkembar Petronas, pelancaran kereta nasional Proton, Jambatan Pulau Pinang yang merentasi laut. Hanya dalam beberapa dekad Malaysia melakukan keajaiban. Ini dipanggil Harimau Ekonomi Asia. Pelajar bersorak kagum, bagaimana perkara sebegitu boleh berlaku? Saya menulis dengan besar di papan hitam. Ketekunan, pendidikan dan wawasan. Rakyat Malaysia bukan sekadar bekerja. Hari ini lebih baik dari semalam esok, lebih baik dari hari ini. Mereka terus berinovasi. Buatan Malaysia pada mulanya diragui, tetapi kini menjadi bukti kualiti dalam chip semikonduktor dan sarung tangan perubatan dunia. Saya memaparkan video kilang otomotif dan elektronik, pergerakan tanpa pembaziran, kawalan kualiti yang ketat. Inilah industri pembuatan Malaysia yang menguasai rantaian bekalan dunia. Pelajar berketurunan Cina Li bertanya, tetapi Profesor ada juga krisis kewangan dan skandal politik bukan? Saya mengangguk dan menjawab perlahan, betul, Malaysia mengalami banyak ujian, tetapi di sini paradoks yang menakjubkan berlaku. Saya memandang sekeliling pelajar dan berkata, rakyat Malaysia menyedari sesuatu melalui krisis dan kesusahan. Semangat muhibah, bukan hanya menyelamatkan diri sendiri, tetapi saling membantu. Saya bercerita semula tentang kisah banjir dan krisis pandemik. Sebab mengapa tiada rusuhan besar berlaku dalam kekalutan itu. Ia adalah kerana empati yang merasai kesakitan orang lain sebagai kesakitan sendiri wujud dalam seluruh masyarakat. Saya menegaskan, bencana melukakan Malaysia, tetapi pada masa yang sama ia mengesahkan semula ikatan rakyat Malaysia. Inilah salah satu sebab dunia menghormati dan juga gerun kepada Malaysia. Orang-orang ini tidak akan hancur walau apapun yang terjadi. Pelajar Malaysia Ahmad kelihatan duduk dengan menegakkan sedikit badannya. Saya memandangnya dan mengangguk kecil. Seterusnya adalah zaman kini. Saya akan tunjukkan di mana Malaysia berada di dunia sekarang. Semikonduktor tenaga hijau, kewangan Islam dan animasi digital pelajar menahan nafas menunggu. Saya berkata perlahan-lahan, Malaysia bukan lagi negara yang mengejar. Ia adalah negara tempat dunia bergantung. Buktinya, saya tunjukkan sekarang. Saya memaparkan peta industri dunia di skrin dan menanda kawasan yang dikuasai Malaysia dengan warna merah. Pemasangan chip pensijilan halal global sarung tangan getah minyak sawit mampan, skrin menjadi merah tuan-tuan dan puan-puan ini bukan sekadar nombor satu. Ini bermakna kewujudan yang tidak boleh diganti. Saya memberikan contoh terkini. Jika kilang di Pulau Pinang atau Kulim berhenti pengeluaran telefon pintar dan kereta dunia akan terhenti. Jika ladang dan kilang Malaysia berhenti rantaian makanan dan perubatan dunia terjejas. Inilah kedudukan Malaysia sekarang. Pelajar Amerika Brad bersorak kagum Tesla dan Apple pun tidak boleh dibuat tanpa teknologi Malaysia ya. Saya mengangguk. Tepat sekali. Produk akhir mungkin dibuat oleh negara lain tetapi jantung di dalamnya dipegang oleh Malaysia. Saya beralih ke cerita penerokaan angkasa dan inovasi. Program Angkasawan Negara dan pembangunan satelit mikro. Malaysia adalah antara negara membangun yang berani meneroka angkasa. Saya menegaskan kerana sedar sumber alam akan habis mereka menguasai teknologi dan modal insan hasilnya mereka mencapai wilayah yang sukar ditiru oleh orang lain saya menulis ayat terakhir di papan hitam teknologi dan perpaduan lahir dari naluri kelangsungan hidup dan menjadi kepercayaan tuan-tuan dan puan-puan malaysia menjadi negara maju bukan kerana pilihan tetapi demi kelangsungan hidup dan kini teknologi dan perpaduan itu menjadi kepercayaan dunia jika dari Malaysia ia berkualiti. Jika rakyat Malaysia yang buat, ia boleh dipercayai. Kepercayaan inilah aset terbesar. Pelajar Perancis Mari berkata dengan kagum. Benar-benar cerita yang hebat. Saya masuk ke rumusan terakhir. Saya telah mengkaji politik antarabangsa selama 25 tahun, tetapi tiada negara yang mempunyai daya tarikan ajaib seperti Malaysia. Mengharungi gelombang sejarah bangkit dari sisa penjajahan dan kini menjadi tiang yang menyokong sistem dunia saya merendahkan suara dan berkata perlahan-lahan mungkin sukar untuk memahami malaysia sepenuhnya tetapi jika anda tahu semangat muhibbah mereka jiwa kental mereka dan daya tahan untuk bangkit semula berkali-kali anda akan memahami arus kuasa yang menggerakkan abad ke-21 dengan lebih tepat daripada sesiapa pun saya mengetuk papan hitam buat kali terakhir Memahami Malaysia adalah memahami masyarakat antarabangsa. Bilik kuliah menjadi sunyi sepi sepenuhnya. Saya menutup buku dan berkata, Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya ingin tegaskan hari ini adalah ini. Saya memandang pelajar satu persatu. Semangat dan budaya yang tidak kelihatan adalah lebih kuat daripada sumber dan wilayah yang boleh dilihat. Malaysia mempunyai kekuatan itu. Saya mengucapkan kata-kata terakhir perlahan-lahan. Dunia kini sedang memerhatikan Malaysia, tenang tetapi kuat rendah diri tetapi bangga menjaga tradisi sambil meneruskan inovasi. Negara ini, saya menambah dengan senyuman, anda semua juga cubalah kaji tentang Malaysia. Petunjuk ke masa depan pasti ada di sana. Pada ketika itu, seorang pelajar bertepuk tangan dan pelajar lain turut mula bertepuk tangan. Bilik kuliah dipenuhi bunyi tepukan dan saya menundukkan kepala memberi hormat para pelajar perlahan-lahan keluar dari bilik kuliah tetapi renungan mata mereka telah berubah sepenuhnya pelajar Malaysia Ahmad melangkah keluar dengan penuh tenaga dan wajah yang bangga saya memandang papan hitam sambil berfikir memahami Malaysia adalah memahami politik antarabangsa saya yakin ayat itu adalah satu kebenaran terima kasih kerana mendengar cerita saya sehingga ke akhirnya Tuan-tuan dan puan-puan apa khabar? Bagaimana dengan cerita hari ini? Mungkin ada yang berkata ia sukar dipercayai tetapi jika kita hidup memang ada saat-saat begitu bukan situasi yang rasanya tidak mampu ditanggung tetapi secara ajaib kita ada kekuatan untuk bangkit semula. Kadang-kadang kita tertanya dari mana datangnya kekuatan itu? Hati yang memacu diri sendiri untuk melangkah setapak lagi tanpa bantuan sesiapa. Mungkin itu adalah sejenis keazaman yang menjadi semakin kuat sepanjang masa kita hidup. Akhirnya, kehidupan itu rasanya bukan terletak pada kejayaan besar, tetapi pada proses bangkit semula setiap kali kita jatuh. Melalui cerita hari ini, saya berharap ia menjadi masa untuk kita semua berhenti seketika dan bertanya kepada diri sendiri, di manakah aku sekarang? Dan kadangkala, walaupun jalan itu tiada jawapan yang pasti kehidupan adalah tentang terus berjalan dengan tabah bukan. Sila tinggalkan pandangan anda di ruangan komen di bawah dan kongsikan kisah yang menyentuh hati ini dengan orang sekeliling dan bincangkan bersama. Akhir sekali, ia hanya mengambil masa satu saat. Tekan butang subscribe, like dan tetapan notifikasi kerana ia menjadi kekuatan besar dalam penghasilan video. Sekian dahulu kisah menyentuh hati yang saya sampaikan dengan ikhlas kepada anda semua. Semoga anda mengharungi hari ini dengan penuh kebahagiaan.